YP tu oke peho es tu de menteri. Dulu pakak fikir mitok dulu pakak kaki. Amo ni miseke do agak nego sendiri. Do agak kau komisen apalagi make gaji. Kalau tengok syarat jadual waktu nego. Maso sangat sikat tambah lo ni boleh poso. Buku pak bagus tak nak sipe kusi mejo. Buku limo bagus siap tak ada orang seko buto. Buku 10 malam mako tamat dalam waktu. Orang siap maya lepas kahwin jam masa tu. Salo lebih sejam pehok paso mari selalu. Bunyi kena dua orang sampai 50,000. Kedah kalau tutup kita siye budak kerja. Duduk saja katok masuk nak beli gare gula. Kita serabut perut air api duit sewa. Kalau tebing kedah katuk sewa jalan sepuluh tulang. Dululah cik dengar orang nego ni merayu. Kita minta benar bui masa pukul satu. Loni ngapi nana kedah makan jadi jelaruk.